Ops, nanti dulu. Korang ada tak masalah ni dalam 2-3 bulan kebelakangan ni? Lepas kena COVID-19 hari tu asyik batuk je, tak boleh tidur lena sebab terbatuk-batuk je time tidur. Susah nak bercakap dengan orang sebab tekak gatal, asyik tak sihat je, sikit-sikit demam. Lemah tenaga dalaman dan asyik tewas je. Balik daripada umrah, batuk tak berhenti-henti. Korang tak cemburu ke tengok orang lain bahagia, tengok orang sihat? Tak susah nak buat ibadah dan pergi melancong mana-mana pun tenang. Hai, Assalamualaikum. Saya Syafiq Isa, pengasas Madu 3 Tualang, yang mana kami membekalkan produk madu lebah asli Tualang terbaik di dalam pasaran Malaysia. Yang mana kepakaran saya membantu ibu bapa, abang kakak yang alami masalah batuk teruk yang berpanjangan untuk mendapatkan hidup yang sihat dan keluarga yang bahagia tanpa perlu habiskan duit keluar masuk hospital. So, punca penyakit batuk ni di antaranya adalah berkaitan dengan jangkitan virus yang mana menyebabkan sersema dalam jangka masa beberapa hari hingga menyebabkan demam atau panas badan. So, yang kedua adalah disebabkan oleh asma di mana menyebabkan saluran pernafasan membengkak dan sempit sehingga sukar untuk bernafas. Yang ketiga adalah disebabkan oleh masalah GERD yang biasanya berlaku apabila asid perut masuk ke dalam tekak, serta pelbagai masalah lain yang memerlukan rawatan pakar. So, oleh itu, korang setidak-tidaknya perlu mengambil langkah awal pencegahan untuk mengelakkan batuk terus berpanjangan. Kami di syarikat Madu 3 ingin mengesyorkan kepada tuan-tuan Madu 3 Tualang Asli sebagai salah satu ikhtiar untuk mengubati masalah batuk. Alhamdulillah, ramai customer kita telah memberitahu feedback yang positif apabila mereka mengamalkan Madu 3 Tualang, yang mana mereka mengamalkan pengambilan pada waktu pagi dan sebelum tidur, mereka telah sembuh sepenuhnya daripada masalah batuk yang teruk. So, sempena pelancaran Madu 3 Tualang Asli pada 12 hari bulan 12, kami ingin menawarkan promo Madu 3 Tualang di mana korang boleh dapatkan special offer dan fast action bonus secara percuma. Untuk fast action bonus, kami menawarkan RM300 tunai atau percutian 3 hari 2 malam di SGI Vacation Club atau lebih dikenali sebagai Swiss Garden Lumut Perak. Manakala untuk pembeli-pembeli bertuah Madu 3 Tualang, kami menyediakan cabutan bertuah untuk memenangi emas gold bar yang bernilai RM400. Kami di Madu 3 Tualang ingin membantu anda untuk mendapatkan hidup yang lebih berkualiti di samping mendapatkan pelbagai manfaat daripada madu asli seperti yang terdapat di dalam Al-Quran. So, sekali lagi saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk join waiting list sekarang supaya tuan-tuan tidak terlepas promo-promo yang menarik daripada kami Madu 3 Tualang Asli dan juga tarikh pelancaran Madu 3 nanti, iaitu pada 12 hari bulan 12. So, jangan lepaskan peluang yang berharga di mana tuan-tuan boleh mendapatkan satu solution untuk masalah batuk dan juga meningkatkan kesihatan di samping dapat jimat wang ringgit berganda-ganda sambil berpeluang untuk memenangi percutian dan hadiah cabutan bertuah sempena pelancaran Madu 3 Tualang. So, tunggu apa lagi? Daftar waiting list sekarang.